Hanya ahli politik bukan bertaraf eksekutif boleh dilantik memegang jawatan dalam syarikat berkaitan kerajaan GLC. Demikian tegas Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Ya, beliau berkata mereka juga perlu mempunyai kemahiran dan kelayakan bersesuaian dengan jawatan yang ditawarkan. Pada pandangan saya, memang kita bersetuju supaya tidak ada political reward dalam mana-mana GLC. Tetapi bukan dalam konteks bahawa ahli politik yang tidak boleh megang jawatan, sebab ada juga ahli politik yang profesional di kalangan accountants, engineers, architects yang boleh menyumbang kepada pembangunan GLC yang berkenaan. Beliau mengulas salah faham orang ramai yang berpandangan Pakatan Harapan tidak menunaikan manifestonya dalam isu pelantikan jawatan tertinggi dalam GLC. Pakatan Harapan sebelum ini pernah menetapkan lantikan ahli lembaga pengarah dalam GLC mesti dalam kalangan profesional dan tidak berkaitan dengan politik.